ucapan-ucapan itu tulisan-tulisan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Setakat mana seriusnya? Sebenarnya dalam pembentangan tadi, saya kira dah ada jawapan. Sebab kalau sekadar ucapan, kita kena tengok berapa kali terucap. Kalau banyak kali itu macam serius lah, wallahualam. Kalau banyak kali, beberapa ucapan. Dan saya kira ada beberapa sikap dalam isu kalimah Allah. Kes Adik Najalani pun ada kata-kata yang senada begitu. Jadi itu satu. Yang kedua yang tadi saya sebutkan contoh, iaitu bukannya ucapan tetapi wujudnya di bawah IKB, di bawah Institut Kajian Dasar, boleh munculnya satu kumpulan yang begitu, The Eastern Graduate Center. Mustahil beliau tidak mengetahui tentang kewujudan kumpulan ini dan kecenderungannya dan bahan-bahan yang ditulis dan sebagainya. Apabila beliau ditegur tentang ucapan dia itu, nampak dia berkeras dengan kementeriannya. Dan apabila kita banyak kali menegur, ia memakan masa untuk beberapa bulan baru ditarik kenyataan itu daripada laman blog beliau. Apabila beliau tarik kenyataan tersebut, beliau tidak menyatakan kenapa dia tarik. Adakah dia menarik balik ucapan dia ataupun membetulkan ucapan itu bahawa ia ini salah. Jadi kesalahan itu dibiar begitu dalam masyarakat. Dan itu yang saya rasa berbahaya. Sebab itu kita ambil inisiatif untuk membetulkan dengan ulasan yang diberi oleh Ustaz Osman Muhammadi. Semoga Allah memberi petunjuk. Thank you.